Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menerangkan semasa sedikit pengenalan mengenai pencemaran alam sekitar. Pada masa kini, pencemaran alam sekitar ini menjadi isu global yang semakin membimbangkan. Khususnya, pencemaran air ini akibat pembuangan sampah sarap dan sisa toksik ke dalam sungai dan juga laut. Tindakan ini bukanlah sahaja dapat memusnahkan kehidupan ekuatik, malah turut menjejaskan sumber air bersih yang penting untuk keperluan harian manusia. Di Malaysia, terdapat kes pencemaran yang serius seperti di Kelantan apabila racun daripada kolam ikan ini akibatkan pencemaran sungai sehingga menjejaskan operasi loji rawatan air. Di dalam Islam, Risa ini dipertanggungjawabkan sebagai khalifah untuk menjaga dan memelihara alam sekitar dan perbuatan mencemarkan alam ini dilihat sebagai satu bentuk kemudaratan yang jelas menurut prinsip kawaih fikir. Seterusnya ialah konsep kawaih fikir. Keuangan fikir ini merupakan salah satu cabar yang penting dalam ilmu fiqh yang berfungsi sebagai asas pembentukan hukum-hukum syarak dalam pelbagai situasi kehidupan seharian. Dengan mempelajari kaedah-kaedah ini, seseorang ini dapat memahami, menilai dan juga mengelarkan hukum fiqh secara lebih terperinci dan sistematik berdasarkan dalil-dalil syarak iaitu seperti Al-Quran dan juga As-Sunnah. Salah satu contoh utama kaedah fiqh ini ialah la darar dirar yang bermaksud tidak memudaratkan dan juga tidak boleh dimudaratkan. Ini adalah menunjukkan bahawa setiap hukum Islam ini mengutamakan kesejahteraan dan juga menghindari daripada kemudaratan. Secara keseluruhannya, kaedah fikir ini menjadi asas yang penting dalam memahami kerangka hukum Islam secara menyeluruh dan berperanan besar dalam membentuk untuk masyarakat yang adil dan juga harmoni. Seterusnya, pembentangan diteruskan lagi dengan isu-isu pencemaran alam sekitar yang membawa kepada kemudaratan. Antara pencemaran yang berlaku ialah pencemaran air. Ia berlaku apabila pembuangan sisa-sisa toksik ke dalam sungai menyebabkan air tercemar dan membawa penyakit yang berbahaya seperti kolera, cirit-birit, taung dan malaria. Yang kedua ialah pencemaran udara. Udara tercemar akibat asap dan bahan kimia seperti ozon serta logam berat yang boleh merosakkan tisu paru-paru dan sistem pernafasan manusia. Yang ketiga ialah pencemaran tanah. Penggunaan racun dan bahan kimia secara berlebihan merosakkan struktur tanah dan menjadikannya tidak subur serta tidak sesuai untuk pertanian. Yang keempat ialah kepupusan flora dan fauna. Ia disebabkan oleh pembalakan haram dan pembangunan tidak terkawal yang menyebabkan kakisan tanah dan kehilangan habitat haiwan serta tumbuhan. Seterusnya, punca pencemaran adalah disebabkan sikap manusia yang tamak dan tidak bertanggungjawab menyebabkan pencemaran alam demi keuntungan jangka pendek. Seperti yang disebut dalam ayat Al-Quran Surah Al-An'am ayat 141, Allah telah melarang pembaziran dan kerusakan sumber alam. Selain itu terdapat kesan pencemaran iaitu kemarau, banjir, kebakaran adalah akibat daripada perbuatan manusia sendiri yang menzalimi ciptaan Allah. Perujukan ini boleh diambil daripada surah Ar-Rum ayat 41. Oleh itu telah menjadi tanggungjawab manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini untuk memelihara dan memakmurkan bumi bukan merosakkannya. Menjaga alam adalah sebahagian daripada amanah sebagai khalifah seperti yang disebut dalam surah Hud ayat 61 dan hadis riwayat Muslim. Baik. Menurut perspektif Islam pencemaran alam sekitar seperti pembuangan toksik adalah dilarang kerana ia tergolong dalam perbuatan fasad atau kerosakan. Dalil dari surah Al-A'raf ayat 56 menyatakan janganlah kamu membuat kerosakan di bumi setelah ianya diperbaiki. Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam cukup melarang kita dari mencemarkan tempat awam termasuk sungai yang digunakan oleh umum. Ulama kontemporari seperti Said Yusof Al-Khuradawi menyifatkan pencemaran alam sebagai satu bentuk pengkhianatan terhadap tugas manusia sebagai khalifah. Manakala Majma' al-Fiq al-Islami menegaskan bahawa perbuatan mencemarkan alam bercanggah dengan makasih syariah iaitu prinsip menjaga nyawa, harta dan keturunan. Oleh itu, hukum perbuatan ini adalah haram jika memberi kesan buruk yang kekal. Namun, dalam keadaan darurat, hanya dibolehkan dengan syarat seperti kawalan ketat dan rawatan awal terhadap bahan tercema. Dalam menangani isu pencemaran, beberapa kaedah fik penting untuk diaplikasikan. Pertama, kaedah ladaro waladiral. Bermaksud tidak boleh memberi mudarat atau membalas mudarat. Oleh itu, membuang sisa toksik yang merosakkan alam adalah haram. Kedua, kaedah atoro yuzal. Menegaskan bahawa kemudaratan mesti dihapuskan. Ini bermaksud pihak syarikat wajib menjalankan rawatan sisa dan menghalang pencemaran. Ketiga, melalui kaedah al-yakin. Layazulu bila syak, jika pencemaran telah terbukti, maka hujah seperti kesan yang belum jelas adalah tidak sah dalam hukum fik. Keempat, asal sesuatu perkara adalah harus. Al-aslu fi al-asyya al-ibaha. Tetapi, jika membawa kemudaratan, hukumnya berubah menjadi haram. Kelima, kaedah yudufa al-toron al-akbar bil at toron al-azhar. Mengajar kita mengelak mudarat yang besar dengan memilih jalan yang paling minimum kemudaratannya. Contohnya, pelupusan terkawal bukan pembuangan terus ke sungai atau laut. Kaedah fit paling sesuai untuk isu pencemaran alam sekitar, khususnya pembuangan toksik ke dalam sungai atau laut, ialah lanturung waladilat yang bermaksud tidak boleh memberi kemudaratan dan membalas kemudaratan dengan kemudaratan. Kaedah ini diambil daripada hadis sahih Rasulullah SAW dan menjadi kaedah asas dalam fiqh Islam. Dalam konteks isu ini, perbuatan syarikat atau individu membuang toksik secara terbuka yang menyebabkan kemudaratan besar seperti membunuh hidupan akuatik, meracuni air dan menjejaskan kesihatan masyarakat. Ini termasuk dalam bentuk dolor yang nyata. Walaupun masyarakat terkesan, Islam tidak membenarkan membalas mudarat dengan cara ganas seperti sabotaj atau vandalism. Sebaliknya, penyelesaian mesti melalui saluran undang-undang dan syarak. Kaedah ini turut ditegaskan oleh ulama besar seperti Imam al nawawi Ibnu al dan Majma' Al-Fiqh Al-Islami yang menyatakan bahawa pencemaran seperti ini adalah bertentangan dengan mengkhosik syariah. Maka, berdasarkan kesan besar terhadap manusia dan alam sekitar, kaedah ini bukan hanya paling sesuai tetapi amat penting sebagai prinsip dalam menangani isu pencemaran hari ini. Okey, seterusnya saya akan teruskan pembentangan dengan bab penjagaan alam sekitar menurut Makasih Syariah. Uh, seperti yang kita tahu, Makasih Syariah merujuk kepada tujuan-tujuan utama dalam pensyariatan Islam iaitu untuk memastikan kemaslahatan hidup manusia di dunia dan di akhirat. Secara umumnya, terdapat lima objektif utama dalam makasih syariah yang dikenali sebagai Ad-Daruyat al Al-Khams. Yang pertama, menjaga agama iaitu Hifzuddin. Yang kedua, menjaga nyawa Hifzun-Nafs. Yang ketiga, menjaga akal hifzul akal Yang keempat, menjaga keturunan Hifzun-Nafs dan yang kelima menjaga harta iaitu Hifzumal Okay, seterusnya kita akan terangkan dengan lebih detail lagi berkenaan dengan Ad-Darul Al-Khams dengan penjagaan alam sekitar ini. Okey, yang pertama uh, hifzuddin. Dalam konteks hifzuddin ini, menerangkan tentang Islam mengajar bahawa menjaga alam sekitar adalah sebahagian daripada tanggungjawab sebagai seorang hamba dan khalifah Allah. Seperti yang termaktub dalam surah Al-Qasas ayat 77, Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman bahawa janganlah kamu berbuat kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerosakan. Ini jelas menunjukkan bahawa memelihara alam adalah salah satu bentuk ketaatan dan juga merupakan satu ibadah. Seterusnya yang kedua iaitu Hifzun Nafs uh, menjelaskan bahawa pencemaran alam sekitar akan memberi kesan secara langsung kepada kesihatan dan keselamatan manusia. Sebagai contoh, pencemaran air boleh menyebabkan penyakit seperti kolera dan tifoid kepada masyarakat. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 32, Allah menyatakan bahawa menyelamatkan satu nyawa... Seolah-olah menyelamatkan seluruh manusia Maka di sini Menjaga alam uh, Sama konsep dia Bagaimana kita menjaga nyawa ya, Dan ketiga Iaitu hifzu Akal Dalam konteks hifzu Akal ini pula Menerangkan di mana alam sekitar ini sebenarnya adalah Tempat untuk manusia berfikir Dan menimba ilmu Firman Allah Subhanahu Taala dalam surah Al Imran ayat 190 hingga 191. Allah menyebut tentang betapa pentingnya berfikir tentang kejadian langit dan bumi. Jikalau alam semesta ini rosak di tangan manusia itu sendiri, peluang kita sebagai hamba untuk berfikir, mengkaji dan memperbaiki kehidupan kita juga akan terjejas. Okay, next iaitu yang keempat, Hifzu Nals. Hifzu Nals ni menceritakan berkenaan telah menjadi satu tanggungjawab kita untuk memelihara alam sekitar ini agar generasi akan datang dapat hidup dalam persekitaran yang baik dan selesa. Seperti firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 205 mengecam mereka yang merosakkan tanaman dan keturunan. Jadi, menjaga alam sekitar ini juga merupakan salah satu bentuk cara kita mengekspresikan betapa kita kasih dan sayang kepada zuriat dan masa depan kita. Dan yang terakhir, yang kelima, menjaga harta iaitu hifzumal. Secara amnya, kita tahu seluruh alam ini juga menyumbang kepada sumber ekonomi manusia. Tetapi, Apabila berlakunya pencemaran yang disebabkan oleh tangan manusia itu sendiri, secara tak langsung, ia memberi kesan kerugian terhadap nelayan, petani dan ekonomi negara. Dalam surah Ar-Rum ayat 41, Allah SWT telah mengingatkan bahawa kerosakan alam di muka bumi ini juga berpunca daripada tangan manusia itu sendiri. Oleh itu, Menjaga alam sekitar ini juga merupakan sebahagian daripada menjaga rezeki dan juga kekayaan umat. Maka selesailah pembentangan kita pada tugasan kali ini. Apa yang dapat saya simpulkan dari tugasan kita ini? Hmm, penjagaan alam sekitar menurut perspektif Islam bukan sekadar satu amalan biasa. Tetapi, adalah salah satu tuntutan agama yang dipertanggungjawabkan untuk kita laksanakan. Jadi, berdasarkan aplikasi kaedah fik terhadap isu ini, Islam telah menolak sebarang bentuk kemudaratan seperti yang dijelaskan dalam report berdasarkan ayat La Darar Ula Dirar. Ayat tersebut merupakan antara salah satu kaedah yang paling bersesuaian dengan isu ini iaitu tidak boleh memberi mudarat dan tidak boleh membalas uh, mudarat tersebut dengan kemudaratan yang lain Oleh itu, tindakan membuang sisa toksik ke dalam sungai uh, ini bukan sahaja memusnahkan hidupan Mary tetapi juga menyalahi prinsip makasih syariah kerana ia menjejaskan nyawa, akal, harta dan keturunan manusia Maka di sini tanggungjawab menjaga alam sekitar bukan terletak di bahu kerajaan semata-mata, tetapi ia adalah menjadi telah menjadi um, satu tanggungjawab kita bersama dari aspek individu, masyarakat maupun syarikat korporat. Akhir sekali, ingatlah bahawa menjaga alam sekitar merupakan salah satu bentuk ibadah dan bukti keimanan kita kepada Allah swt. Sekian itu sahaja pembentangan dari kumpulan kami. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Yang baik itu datang dari Allah SWT dan setiap yang buruk itu datang dari kekurangan diri kami. Sekian, terima kasih.